Assalamualaikum, nama aku Nabil Man, korang boleh panggil aku Nabil. Hari ni aku buat video dekat asrama. Di tahun 2022 ini, custom keyboard merupakan benda yang tak asing lagi di kalangan PC gamers. Ada banyak jenis custom keyboard yang ada di pasaran sekarang, yang bermula dari low end keyboard sehinggalah high end keyboard. Jadi hari tu aku ada survey Shopee, aku jumpa satu keyboard yang menarik perhatian aku. Aku pernah ada keyboard lama, brand Armageddon, model MKA 5R. Keyboard tu ada masalah dengan key dia sebab dia ada key yang dah tak input. Jadi aku pun belilah keyboard yang aku tertarik tu. Dan antara sebab lain aku beli keyboard baru ni juga sebab aku nak buat custom mode lah. Aku nak buat custom mode dekat keyboard ni. Contoh macam stabilizer holy mode, transform mode dengan tempest mode dan banyak lagi lah. Dan ini dia Red Dragon Fizz K617 wired 60% mechanical keyboard. Ia dari jenama Red Dragon. Siapa je yang tak kenal Red Dragon? Dia terkenal dengan menjual barangan aksesoris komputer dengan harga yang bajet. Aku dapat keyboard ni dengan berharga RM115. Murah gila, memang murah lah untuk mechanical keyboard. Apa tunggu lagi? Jom kita ke close up. Ini kotak dia, macam korang boleh nampak. Aku ambil warna white grey. Gambar di depan kotak menggambarkan warna keyboard di dalam. Ada lagi dua warna iaitu pink white dan juga red black. Di dalamnya terdapat keyboard itu sendiri. Kemudian anda akan dapat buku manual, stiker. Stiker ni korang boleh tampal dekat laptop lah. Kemudian korang akan dapat USB-C ke USB-A kabel. Kemudian korang akan dapat extra switch, dia bagi red switch. Dan terakhir sekali korang akan dapat keycap dan switch pula kalau korang nak tukar keycap atau tukar switch. Kita pergi ke subjek utama kita yang kita letak tepi dulu. Keyboard ini diperbuat daripada material plastik. Dia punya plate dan case pun plastik. Plastik. So dalam dia pun plastik. Memang tak ada nak demand lah, nak aluminium sebab nama pun keyboard budget. Seperti yang tertera pada kotaknya, panjangnya 295.7 mm, lebarnya 105.6 mm dan tingginya 33.5 mm. Beratnya pula 412 gram. Bagi aku keyboard ni ringan sikit berbanding keyboard lama aku. Keyboard ni menggunakan layout 60%, so dia tak ada numpad kat tepi ni, F key kat atas dan juga dia tak ada arrow key. Seterusnya, di bahagian sisi keyboard ni terdapat USB-C port. Ya, keyboard ni port dia dekat bahagian tepi. Kalau macam keyboard yang di luar sana, kebanyakannya berada di tengah atas kat sini. Tapi jangan risau sebab USB-C kabel yang diberikan berbentuk L shape. Bila diletak ke atas meja dengan keyboard yang dah dicucuk, dia tak adalah buruk mana. Dekat sisi lain tiada apa-apa. Dekat belah bawah dia ada logo Red Dragon. Kemudian kita pergi ke bahagian bawah. Di bawahnya terdapat 4 rubber feet untuk memegang keyboard ni di atas meja supaya dia tak bergerak . Agak grip juga keyboard ni. Kemudian dia juga ada kaki yang boleh ditinggikan lagi. Kalau korang rasa korang tak selesa dengan rendah, boleh tinggikan. Lagi tinggi. Kalau macam korang nampak kat sini, dia ada satu logo. Macam, bukan logo, dia macam ada satu corak. Rasanya tu bahagian untuk bateri. Mungkin untuk model wireless. Tak tahulah kalau ada model pro yang wireless ke kan. Seterusnya kita ke bahagian atas. Keycapnya tak pasti dari material apa. Rasanya dari double shot PBT macam korang boleh nampak. Yelah kot sebab dia ada 2 layer kan. Dan dia jenis see-through RGB. Dan contoh kalau korang nak tekan F1 macam korang nampak dekat bahagian satu ni, korang kena tekan function dulu dan korang tekan nombor 1. So dia akan input sebagai F1. Untuk model keyboard ni, ia hanya didatangkan dengan Red Dragon Red Switch linear. Sesuai lah untuk gamers macam aku yang main Valorant kadang-kadang sebab actuation force dia ringan dan actuation point dia pendek je. Aku mungkin tak akan ambil blue switch dah atau clicky switch sebab bising sangat. Switch Red Dragon ni dia compatible dengan soket Otemu
Jadi kalau korang nak tukar switch, kena carilah yang compatible socket macam Boba U40, Aquos CS dan lain-lain. Sebab socket dekat PCB dia ni agak kecil sikit. Keyboard ni ada lampu RGB di setiap switch. Dia not side RGB, dan nak adjust lampunya korang kena tekan function sama ada spacebar, alternate atau M atau comma. Dan keyboard ni pun dah nama pun wired. Jadi keyboard ni dia hanya boleh digunakan berwayar dengan wayar yang dia bagi tu. Dia tak ada bateri untuk nak Bluetooth atau wireless. Ada satu tips, kalau korang nak guna custom coil cable, korang boleh beli type C L-shape connector untuk biar nampak coil cablenya berada di atas keyboard lah, dekat sini macam ni. Seterusnya, jom kita pergi ke sound test. Setakat ni aku tak buat mod apa-apa lagi. Jom. Bunyi dia agak hollow sikit, dan sebab memang tak buat mod apa-apa lagi. Dan dia punya spacebar dia semua ada, stabilizer pun ada lah rattle sikit-sikit, tapi agak dia tak banyak sangat rattle, dia masih boleh diterima. Dan aku rasa keyboard ni cun lah. Dia datang dalam keadaan stok yang dia punya stabilizer dia semua cun lagi. Memang okey lagi lah. Kesimpulannya, keyboard ni sangat sesuai dengan harganya. Dan sebab korang boleh dapat mechanical switches, habis tu korang dapat full RGB color, dan sebab dia mechanical keyboard, dia korang dapat harga 115 tu kira murah lah tu. Jadi keyboard ni untuk siapa? Kalau korang sejenis gamer yang selalu main game, dan selalu korang kalau movement guna WASD, dan korang tak memerlukan arrow key, numpad dengan F key, korang memang patut beli keyboard ni kalau korang ketandusan duit atau korang tak banyak duit. Tetapi kalau untuk korang yang memerlukan arrow key, numpad dengan F key tu, aku tak sarankan korang beli keyboard ni lah, sebab dia tak ada benda tu. Korang lebih baik ambil tankless keyboard atau full size keyboard. Aku akan letakkan link pembelian keyboard ni di description kalau korang nak beli. Dan dalam masa akan datang aku juga akan buat beberapa mod untuk keyboard ni. Dan kalau korang nak tengok video aku buat custom mod dekat keyboard ni, korang kena tekan like, komen, share dan jangan lupa subscribe. Sampai di sini saja video kita pada hari ini. Nama aku Nabil Iman. Korang boleh panggil aku Nabil. See you guys on my next video. Assalamualaikum. Bye bye.